2. Komando latihan pertempuran. Di sini para raja dilahirkan dengan jiwa satria. Ikuti namanya Sita Marga pedoman kita. Berada di tengah-tengah. Saya adalah wakil rakyat yang dipilih oleh rakyat keseluruhan di Paliman Kudat ini, dan terima kasih kepada kawasan Andab ini sebab banyak kampung-kampung di sini dan saya tahu saya menang besar di kawasan ini. Terima kasih semua. Dan saya perlu bagi kenyataan dan saya perlu terangkan di sini bahwa saya tidak mempunyai apa-apa kepentingan dalam Kibing. Saya tidak mempunyai apa-apa kepentingan dalam Kibing, sama ada dari segi hubungan secara perniagaan ataupun dari segi apa jenis material. Harta bendanya rosak oleh Kibing, maka sayalah yang akan berada di depan untuk mendapatkan hak tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi kalau kita membantah semata-mata supaya proyek ini tidak jadi, saya bagi tahu dengan tuan-tuan dan puan-puan, walaupun saya ikut membantah, perkara itu tidak akan berlaku. Ini saya akan pertahankan. Saya sudah kata, biarlah sehingga ketitisan darah saya yang terakhir, saya akan pertahankan hak tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi dalam masa yang sama, saya tidak boleh menidakkan pembangunan ataupun sebarang kemajuan yang dibawa oleh mana-mana pihak ke dalam kawasan kita. Kita nampak keadaan kita begitu juga. Macam mana kerajaan mau letak berbilion peruntukan. Baru-baru ini melalui sebenarnya Facebook, saya telah diberitahu oleh Menteri Ekonomi, dia peruntukkan lebih 1 bilion ringgit untuk Paliman Kudat ini bagi pembasmian kemiskinan. Tetapi mungkin ini salah satu yang masuk dalam senarai kerajaan yang akan diberikan keutamaan sekiranya ada perkara-perkara, ada pelaburan-pelaburan begini yang masuk. Kebetulan saya mempunyai ide yang cukup besar di Kudat ini. Saya telah berjumpa dengan Ketua Menteri supaya satu, pikir secara rasional. Satu perkara yang saya nampak adalah berkenaan dengan pekerjaan. Untuk di sini ini dia bukan processing plant, dia cuma penyucian saja, itu pun dia perlukan sekurang-kurang 300 orang pekerja. Ini yang saya terangkan ini sekarang ini, saya mahu supaya setiap daripada kita sebelum bercakap, dengar dulu apa yang saya perkatakan. Kalau menyentuh hak orang-orang tempatan kita, nah, jadi sekurang-kurang di sini ini kalau betul-betul kita ada persetujuan dengan Kibing, ada 300 keluarga tempatan yang tiap-tiap hari ada nasi, ada lauk di atas meja mereka tanpa keluar daripada kawasan kita. Sebab lebih kurang 300 orang, 95 per hari, apa dia buat? Yang malas, buang. Tapi buang ganti dengan orang tempatan juga. Saya mau begitu. Sebab ini bukan setakat untuk syarikat besar ini mendapat keuntungan, tetapi kita hak-hak yang perlu kami ambil di sini. Oke, ini persoalan perkara pertama. Perkara kedua, ini spesial untuk yang untuk Datuk Gubernur sendirilah. Kami sebenarnya satu kampung mengharapkan sesuatu yang lebih baik. Yeah. Ada 3 perkara yang perlu kita ambil tahu dalam suatu kampung. Ya, ini jalan, listrik, dan air. Saya rasa asas ini sesuatu asas yang sebenarnya saya mau tanya sedikit saudara Reflis berkenaan dengan perkara pertama tadi. Hai guys. Oke guys, apa kabar guys? Oke guys, jumpa lagi guys.
Oke guys, kita udah tengok tadi guys tentang sedikit lah sudutan tentang lawatan kita punya Datuk Vedder Bahana sebagai ahli parlimen P167 Kedah. Oke, kita mewakili lah penduduk mengucapkan jutaan terima kasih kerana atas kesediaan kita punya wakil rakyat yang kita sayangi, yang kita hormati di pantai Tanjung Bangau. Oke, dengan program bersama rakyat tentang masalah bantahan penduduk kampung. Oke, sebagaimana yang kita tahu guys, case ini guys dia sudah berlautan. Itu dan apabila kerajaan ataupun pihak swasta membuat satu proyek, itu memang itu sesuatu yang normal lah. Itu ada yang membantah, ada yang menyokongkan, tapi bagaimanapun negara kita adalah negara yang berdaulat. Kebebasan bersuara itu telah dijamin oleh perlembagaan negara kita lah. Bagi saya sebagai mewakili penduduk yang membantah, bagi saya harapan saya ialah saya tak mau cerita banyak lah guys. Harapan saya satu sajalah. Saya mau di sepanjang pesisiran pantai Tanjung Bangau, dia akan dia macam adanya lebuh raya Pan Borneo, dan dikelilingi di sekitarnya itu dia ada bangunan-bangunan, bangunan tinggi ke rendah ke, dengan berdekatan dengan kedai-kedai lah, sebagaimana yang berada macam di Semenanjung lah, kebanyakan macam itulah yang kita mau lah. Kita tidak mau 30 tahun dari sekarang bukan bandar ataupun bangunan, tetapi deretan kolam-kolam besar yang boleh memudaratkan alam sekitar dan mungkin penduduk lah. Itu yang kita mau. Kita mau dia punya sedap mata memandang lah. Kalau di sekeliling di persekitaran pantai itu dia ada lebuh raya Pan Borneo, lepas tu di kiri kanan dia tu ada bangunan-bangunan kan, ataupun kedai-kedai macam itulah. Tapi kalau 30 tahun dari sekarang adanya kolam-kolam di sepanjang pantai itu yang mungkin berkeluasan daripada 1000 hektar, ada kolam-kolam, terjadinya pencemaran, itu bukan sesuatu yang baik lah. Itu pandangan saya, sebab itulah saya membantah perkara ini, sebab hal ini bukan, kita tak maulah benda ni kita anggap satu untuk pandangan ataupun pandangan dalam masa 5 ke 6 tahun. Kita mau perkara itu biar sampai kiamat. Itu yang kita maulah. Kita nak jaga persekitaran, sebab dalam tu di kawasan itu guys, dia bukan untuk kehidupan manusia, tapi kehidupan fauna dan fauna lah. Itu yang kita mau, kita nak kekalkan dia. Kita tidak mau pembangunan, tapi dalam masa yang sama kita punya environment kita dimusnahkan macam tu. Pembangunan tak pembangunan, sebab ada banyak lagi jenis pembangunan yang tidak perlu kita memusnahkan alam sekitar. Sebab kita ini hanya meminjam sajalah. Apabila kita dah meninggal, dikebumikan, khazanah alam semula jadi itu kita akan berikan pada generasi yang akan datang. Jadi itu yang paling penting. Tapi kalau kita dah musnahkan, jadi apa lagi yang kita nak tinggalkan untuk generasi seterusnya? Itu yang paling utama bagi saya lah. Kalau bukan generasi kita nih yang kita nak yang nak menghalang dorang nih, siapa lagi yang kita nak harapkan? Kita lah orang tempatan. Walaupun kita ini bukan pemilik atau bukan kaya, bukan pemimpin, kita memang berhak lah. Kalau kita tidak percaya, kita tengok kita punya akta-akta, macam-macam hak asasi, suakam, kita rujuk dengan mereka yang lebih pakar tentang hal ini. Apapun saya sangat berterima kasih lah kepada Kepunyaan Wakil Rakyat Datuk Vedder Bahana sebab sudi datang dan melihat.
keluhan dan keadaan yang sebenar, juga kepada pemimpin-pemimpin lain dan kepada seluruh penduduk, dan khususnya kepada kita punya pengurusi dan kita punya EJK, sebab Sudi hadir untuk menghadirilah program yang sebegini. Diharapkan ada lagi program-program yang lebih mantap lah. Oke, sebab kita sebagai penduduk yang membantah masih tidak berpuas hati. So, kita nak perkara ini pihak kerajaan mesti meneliti secara lebih terperinci lah, mengikut SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan sendiri, dan PBB lah terutamanya yang membabitkan hak-hak orang asal itu, dan orang asal dan akta perlindungan alam sekitar. Itu yang kita mau. Oke, itu saja, dan terima kasih, jumpa lagi, bye bye. Thank you so much. See you again.